Siang kenapa tak makan ni? Kenapa tengok lah. Makan lah. Rugi tak makan sayang. Sedap betul lauk ni. Kalah masakan mamak dekat luar tu kari ni. Mak. Mak kari bukan. Pandai saya masak. Awak ingat kalau ada masa satu hari nanti nak ajak Kasia datang kat sini makan rasa masakan Tiara. Dia tu dah hantu kari. Kalau dia rasa masakan Tiara ni saya silap tiap-tiap hari nak datang sini nak makan. Hello? Hello? Yes, ni siapa? Ni Pak Alip Lamya Pali. Hi Pali. Tengah buat apa tu? Tengah melukut di tipian gantang ke? Cik Radin, saya ni ada benda sikit nak tunjuk ni. Jangan risau, sekejap lagi saya akan hantar gambar yang meletup untuk awak tatapi. Jangan melukut tepi gantang lagi ya. Hello? Tanggung. Jauh temenung. Ingat siapa tu? Pagi-pagi kacau ibu. Ibu tengah rindu ni. Rindu kat adik kamu dengan Iki. Sunyi pula. Lama sangat duduk sini bila tak ada. Rindu. Orang pun rindulah kat dua-dua tu. Tapi yelah kan dah kahwin, kenalah ikut suami. Si tembam tu takkan nak letak sini? Memang tak lah orang nak jaga dia. Susah . Ibu ni tak sedap hatilah. Macam ada yang tak kena ni. Tiara ni pun bukan nak call ibu.